In fact, I just see the news now. Shafie Apdal, the minister, has, when he was invited to watch the video before commenting on it, he now says, I have better things to do than to watch Teresa's video. So the question is this. He, Shafie Apdal, is the one who came out and asked for action to be taken against Teresa. That's right. Now he is admitting he never even watched the video. And when asked to watch the video, he says, I've got better things to do. So I want to tell Shafie Apdal, if you do not know what the video is about, you do not know the facts, please don't shoot your mouth off and embarrass yourself, your political party and the country. As a cabinet minister, this shows the lowest possible standard of a cabinet minister. He's admitted he never saw the video, which means he's very serious. Eh? Without seeing the video, this cabinet minister has asked for action to be taken against Teresa. You see the standard and quality. Dari sudut undang-undang, tidak ada apa-apa kesalahan yang dilakukan oleh saudari Teresa Kok. Okay? Kandungan video itu adalah political satire yang dibenarkan di bawah undang-undang. Ia bukannya kesalahan di bawah Akta Hasutan ataupun mana-mana undang-undang lain di negara ni. Dan saya juga nak sebut ya bahawa Menteri Dalam Negeri Datuk Zaid Hamidi menyatakan bahawa ada 40 laporan polis yang diterima ya dan tindakan akan diambil. Soalnya bukan kalau ada 40 laporan polis ataupun 400 laporan polis pun. Soalnya, adakah kandungan ataupun tindakan Teresa Kok itu menyalahi undang-undang? Bukan nombor, kuantiti laporan polis yang dibuat. Dan itu soalan yang tidak dijawab oleh Menteri Dalam Negeri. Timbalan Menteri Dalam Negeri, Wan Junaidi pun menyatakan akan menyiasat dan sebagainya. Manakala tidak ada apa-apa kesalahan. Saya juga kecewa bahawa pihak kerajaan dan juga PDRM gagal mengambil kira Perlembagaan Persekutuan. Ya. Oleh kerana walaupun kita menyatakan berulang kali pihak pemerintah tidak mengambil kira, saya nak baca ya. Fasal 10.1, this is the Federal Constitution. Ya. Every citizen has the right to freedom of speech and expression. Maknanya, apa yang dibuat oleh Teresa Kok dalam videonya adalah menurut haknya di bawah Fasal 10 Perlembagaan Persekutuan. Apa yang dinyatakan oleh Menteri Dalam Negeri Zaid Hamidi, PDRM, Timbalan Menteri Dalam Negeri dan berpuluh-puluh dan beberapa NGO yang buat laporan polis adalah bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan. So the one that is breaking the law is Zaid Hamidi and all these small NGOs that are lodging police report. They do not respect the Federal Constitution. Dan kita minta lah ya supaya Kerajaan Barisan Nasional menghormati undang-undang yang tertinggi di negara ini, iaitu Perlembagaan Persekutuan. Jika kerajaan menghormati Perlembagaan Persekutuan, menghormati Fasal 10, mereka tidak akan meminta supaya tindakan undang-undang diambil ke atas saudari Teresa Kok. Dan poin yang terakhir saya mengenai isu ni ya, saya terkejut apabila pengarah internal order Datuk Saleh Mat Rashid dari PDRM menyatakan bahawa mereka sedang menyiasat video tersebut. Apa nak disiasat? What is there to investigate? This is a democracy. This is political satire. Apakah PDRM tidak ada kerja lain kecuali menyiasat perkara-perkara yang langsung bukannya kesalahan di bawah undang-undang? Look at the crime rate. Why don't they go and catch the robbers and the thieves and the rapists and the murderers and the drug traffickers? Instead, they are wasting public resources by investigating Saudara Teresa Kok. And we view this very seriously because waste of public funds, waste of public resources. Dan kita nak tahu apakah jumlah wang yang akan atau sedang dibelanjakan oleh pihak PDRM untuk tujuan menyiasat video yang dibuat oleh saudari Teresa Kok.